قال الله تعالى في كتابه العزيز وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون Dan apabila dikata bagi mereka itu beriman oleh kamu seperti barang yang beriman manusia sahabat-sahabat nabi kata mereka itu adakah kami beriman seperti beriman orang jahil yakni tiada kami beriman seperti beriman orang jahil yakni tiada kami perbuat seperti perbuatan mereka Firmannya menolak atas mereka itu ketahui olehmu bahawa mereka itu mereka itulah yang jahil sekalian dan tetapi tiada diketahui mereka itu. Tuan-tuan sedang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah pertama dan selama-lamanya kita panjatkan puji syukur pada Allah Subhanahu wa taala dengan kehendak dan izin Allah taala jawab pada malam ini kita menyambung bacaan tafsir Nurul Ihsan tinggal yang pertama jilid yang pertama masih di awal surah Al-Baqarah dan kita sedang melihat 13 ayat yang berkaitan dengan golongan munafik 5 ayat berkaitan dengan orang yang beriman 2 ayat berkaitan dengan golongan kafir itulah dua golongan yang ada ketika marhalah makkiyah ketika nabi berdakwah di Mekah dua golongan ini saja yang ada yang beriman dan juga yang kafir yang menentang kemudian bila nabi berhijrah ke Madinah ada lagi satu golongan iaitu golongan munafik uh, keluar satu lagi golongan iaitu golongan munafik maka Allah taala ceritakan dalam ayat daripada wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir 13 ayat sebanyak 13 ayat, Allah Ta'ala cerita tentang golongan munafik. Kerana golongan munafik ini lebih bahaya daripada golongan kafir. Golongan kafir menentang secara terang-terangan adapun golongan munafik jenis golongan yang ibarat seperti musang berbulu ayam. Jenis golongan yang menyelinap masuk dalam kelompok orang yang beriman. Tapi tujuan dia bukan untuk memperkuatkan Uh, kumpulan orang yang beriman Tapi untuk menggoyahkan Untuk merosakkan Kesatuan yang ada dalam uh, Di kalangan umat Islam tu Walaupun ada sebahagian daripada Orang munafik ini Terang-terang uh, uh, boleh dilihat oleh Para sahabat Boleh diketahui oleh baginda Nabi Lebih-lebih lagi lah uh, oleh Nabi sendiri Nabi kenal orang ini adalah munafik Dan sahabat pun ada yang tahu Bukan setakat Hudaifatul Mnul Yaman yang apa yang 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 merupakan penyimpan kepada rahsia Rasulullah bahkan ada sahabat-sahabat yang lain antaranya Umar, Abu Bakar dan lah tahu bahawa ada sebahagian daripada mereka yang berada di Madinah tu bukannya orang yang beriman tapi golongan munafik jadi 13 ayat ni kita sedang teliti dan tengok uh, tafsiran daripada Syekh uh, berkenaan dengan uh, satu golongan iaitu golongan munafik uh, satu sifat dia dah sebut dah pada kita ha, satu sifat dia dah sebut dah pada kita kita sedang melihat sifat yang kedua sifat yang pertama dulu start daripada wa minan nas may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir sapa lahaya walahum azabun alimum bima kanu yakdibun itu satu satu sifat yang ada pada golongan munafik Kemudian masuk sifat yang kedua dia start di wa idza la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Ha itu kita dah tengok dalam kuliah yang lalu sambung pada malam ni ayat seterusnya masih dalam sifat yang kedua. depan tu sifat yang ketiga. Wa idza laqul ladina amanu yang ketiga. Baik, kata Allah Ta'ala Wa idha qila lahum Dan apabila dikata bagi mereka itu Mereka itu yakni golongan munafiklah lah Apa yang dikata pada mereka Aminu kama amanan nas Beriman oleh kamu seperti barang yang, yakni sebagaimana iman orang yang beriman yakni berimanlah oleh kamu sebagaimana orang yang beriman itu beriman. Iman orang yang beriman itu macam mana? Orang yang beriman tu dia beriman dengan iman yang disertakan dengan ikhlas. Siapa mereka yang telah beriman dengan iman yang ikhlas ni? Dia bubuh di belakang tu. Iaitu sahabat-sahabat Nabi. Jadi sahabat-sahabat Nabi ni ialah orang yang beriman dengan Rasulullah dengan Allah Taala dengan ajaran yang dibawa oleh baginda tapi iman mereka tak sama dengan iman golongan munafik ni iman orang munafik tak disertakan dengan keikhlasan adapun iman para sahabat Nabi adalah iman yang betul-betul tulus betul-betul jujur betul-betul ikhlas nak beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala Adapun golongan munafik, terutamanya Sayyidul Munafiqin lah Abdullah bin Ubay bin Saluh Dia ada tujuan jahat lah sebab dia tak kuah hati dengan Rasulullah uh, Sebab zaman Madinah uh, Ketika nak masuk zaman Madinah uh, Nak masuk zaman-zaman apa perpindahan Nabi daripada Mekah Nak menuju ke Madinah uh, Abdullah bin Ubay bin Saluh ni orang Madinah uh, Dia orang Madinah Bila dia orang Madinah uh, Dia diantara pemimpin yang diangkat oleh orang Madinah kerana peperangan yang berlaku di antara kabilah-kabilah Arab di Madinah hampir mampu diselesaikan oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Maka orang nak angkat Abdullah bin Ubay bin Salul ni jadi pemimpin. Tiba-tiba dengar khabar Nabi berhijrah. Nabi berhijrah dan sampai di Madinah. Bila sampai di Madinah, orang tak angkat Abdullah bin Ubay bin Salul jadi pemimpin. Bahkan orang kag baginda Nabi SAW jadi pemimpin Maka tenggelamlah pengaruh Abdullah bin Uba bin Saluh Tapi bila tenggelam pengaruh dia Dengan sebab tenggelam pengaruh itulah Maka dia tak berani nak menzahirkan penentangan dia ha, Sebab pengaruh dia dah, dah dah, apa dah beralih arah Daripada menyokong dia kepada menyokong baginda Nabi ha, Maka dengan apa nak nak menzahirkan secara terang-terangan penentangan terhadap Rasulullah maka nampak sangat aku ha? dan tak ada orang yang nak backup maka dia buatlah secara sulit ha? secara senyap-senyap penentangan tadi sebab tu Abdullah bin Ubay bin Salul kalau bertemu dengan para sahabat Nabi antaranya apa Abu Bakar Siddiq antaranya Umar bin khattab antaranya apa Ali bin Abi Talib itu di antara sahabat-sahabat Nabi yang bila mana dia bertemu, dia ucapkan perkataan-perkataan yang menunjukkan penghormatan dia pada mereka. Ha, cuma, diberitahulah kepada pok-pok dia. Ha, klik dia ni, dia beritahulah. Ha, kau tengok bagaimana aku bertemu dengan golongan-golongan yang bodoh ni. Ha, kau tengok macam mana cara aku bertemu dengan golongan yang bodoh ni. Siapa mereka tu? Abu Bakar, Umar Ali. Tapi bila mana mereka pergi bertemu dengan Abu Bakar apa apa Um apa Abdullah bin Ubay bin Salul akan beritahu marhaban bi faniya thnaini idhuma filgha selamat datang apa seorang teman seorang sahabat yang menjadi teman akrab kepada Nabi ketika Nabi berada dalam dalam perjalanan berhijrah duduk di dalam gua dialah teman yang yang Allah Taala pilih untuk bersama dengan Nabi dalam gua Ha, marhaban kepada Abu Bakar As-Siddiq. Ha, orang yang membenarkan Rasulullah. Bila datang Umar, marhaban bil Faruq. Ha, selamat datang Umar yang digelar sebagai al Faruq, Pemisah di antara yang hak dengan yang batil. Ha, marhaban apa bibni ammi Rasulillah. Marhaban dengan apa sepupu Rasulullah Sayyidina Ali. Ha, dan berbagai-bagai pujian disebut oleh oleh apa? Oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Bila menyambut golongan ini, Abu Bakar, Umar dan Ali ini. Tapi Sebelum mereka sebelum Abdullah bin Ubay bin Salul bertemu dengan tiga orang sahabat ni dia beritahu dah pada pengikut dia kau tengok bagaimana aku melayan aku melayan golongan-golongan yang bodoh ni. Hab tu. Nabi dan para sahabat apa ada yang yang kenal dan apa yang tahu apa penipuan yang dilakukan oleh Abdullah bin Ubay bin Salul ni. Mereka tengok dalam apa dalam dalam peristiwa-peristiwa yang berlaku antaranya peristiwa apa peristiwa peperangan Uhud. Abdullah bin Ubay bin Salam menarik apa penyokong-penyokong dia daripada menyertai peperangan Uhud. Kenapa kita nak membahayakan diri kita? Kenapa kita nak membunuh diri kita menyertai peperangan Uhud? Mau nak mati ke? Ha, ibarat itu. Sehingga ulama sirah menyebutkan lebih kurang 300 orang sahabat yang yang sepatutnya pergi bersama dengan Rasulullah tapi sebab dia ada apa menyokong Abdullah bin Ubay bin Salul tarik diri daripada menyertai peperangan Uhud. Ha, jadi ada sahabat yang kena yang tahu ha, perangai-perangai apa perangai Abdullah bin Ubay bin Salul ni Sayyidul Munafiqin ni tapi walaupun mereka tahu perangai ni adalah perangai yang tak baik perangai penjahat perangai yang apa yang yang kita ibarat seperti gunting dalam lipatan gunting dalam selimut dan sebagainya tapi nabi tetap melayan mereka seolah-olah seperti sahabat seagama Ha, walaupun mereka ni adalah golongan munafik yang hakiki bukan munafik apa munafik uh, munafik akhlak tidak mereka ni bukan munafik pada pada akhlak tidak mereka ni munafik hakiki munafik pada i'tiqad tapi masih nabi melayan mereka ini umpama sahabat-sahabat mereka seagama sahabat-sahabat mereka seislam sebab apa bila ditanya kepada Rasulullah Rasulullah kata akhafu ay nas." anna muhammadan yaqtulu ashabah. Aa, Nabi jawab kepada sahabat dia kenapa kita tak bunuh dia pokok-pokok ni ni. Ni pokok pengkhianat ni. Pengkhianat apa secara sulit ni lebih bahaya daripada pengkhianat yang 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 apa yang mengkhianati secara terang-terang. Nabi kata apa aku takut aku bimbang. Aku bimbang ayyat hadathannas manusia akan bercakap bahawa aku ni membunuh sahabat sendiri. Ha, sebab dia mari mendakwa bahawa dia beriman kepada ajaran di bawah oleh Muhammad. Ha, maka dengan sebab Nabi ni menjaga, dia panggil istishab dalam istilah usul Ha, kaedah, kaedah itu yang digunakan oleh Nabi untuk salah satu daripada tujuannya supaya orang tak kata Nabi bunuh sahabat dia. Satu lagi tujuan baginda Nabi mudah-mudahan jiwa orang-orang macam ni ni boleh berubah, boleh lembut. Ha, boleh jadi orang lembut jiwa, bubuh jiwa dia akhirnya beriman sebagaimana sebagaimana beriman yang para sahabat. Pendekatan Nabi inilah diguna oleh oleh sebahagian ulama fiqh. Ha, membenarkan zakat diberi kepada orang yang belum muslim. Ha, tujuan dia orang tu mesti dah hampir dah, dah mula berjinak dengan agama. Aa, dah mula nampak, dia mula jinak dengan agama. Cuma dia ada kesulitan dari sudut kewangan. Boleh tak diberi wazakat? Ha, tu ada sebagian ulama' menyebutkan dalam kitab Fik islami sebut. Aa, dalam kitab tafsir munir pun sebut dia sebut oleh, oleh aa, Dr. Wahbah Zuhaili. Aa, ketika apa? Ketika menghuraikan ayat ni, dia menyebutkan satu komen. sebahagian sebagian ulama' membenarkan untuk diberi kepada orang yang hatinya mula jinak dengan agama. Diberi sadaqah. Dengan makna diberi zakat kepada mereka. Supaya apa? Supaya hati mereka akhirnya jinak dengan agama dan memeluk agama Allah Subhanahu Wa Taala. Itu pendekatan yang dibuat oleh Nabi. Satu Nabi tak nak orang mengatakan bahawa Nabi bunuh sahabat seagama. Yang keduanya Nabi tak nak apa? Nabi nak supaya jiwa mereka ni akhirnya jinak dengan agama dan berubah daripada ada niat jahat kepada niat yang lebih baik itu ha, yang Nabi buat. Ha, itu itu cara ataupun cara dakwah baginda Nabi secara apa? Secara sopan, secara halus, secara murni. Walaupun Nabi kena apa Abdullah bin Ubay ni orang yang khianat, orang yang jahat. Sebab tu ketika apa ketika Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Saluh. anak kepada apa Abdullah bin Ubay bin Saluh. mari beritahu kepada Nabi yang ayah dia dah meninggal. Selepas 20 hari, apa 20 malam sakit. Selepas 20 malam sakit, mari bertemu dengan Rasulullah, ayah aku dah meninggal. So, aku nak minta denganmu satu, aku nak minta baju. Aku nak minta baju yang kau pakai untuk mengkafankan ayah aku. Nabi kata ambil. Kemudian, aku nak minta engkau datang semayang ayah aku. Ya, aku akan pergi. Jadi, perbuatan Nabi ni semuanya ialah untuk memperlihatkan kepada umat Islam bahawa Nabi tidak memerangi sahabat dia. Aa, nak menzahirkan kepada Islam bahawa Nabi tidak pernah memerangi sahabat dia walaupun Nabi kenal ni sayyidul munafiqin maka Nabi pergi ditahan oleh Umar Umar duduk dalam satu riwayat sebut Umar duduk di antara Nabi dengan mayat ha? di antara jenazah yang di, yang diletakkan di hadapan Nabi Kemudian Nabi berdiri, Umar mari duduk depan ibaratnya menghalang Rasulullah daripada menyembahyangkan apa jenazah Abdullah bin Ubay bin Salul ni. Lalu Rasulullah kata aku diberi pilih oleh Allah Taala. Biarkan aku, aku diberi pilih oleh Allah Taala untuk sama ada aku nak menyembah dia, aku nak mohon untuk apa nak mohon doa untuk dia ataupun tidak. Karena Allah Taala menyebutkan dalam ayat dalam ayat Quran, andai engkau beristighfar kepada mereka ataupun kau tak beristighfar pada mereka sebanyak 70 kali la yaghfirullahu lahum Allah Taala tak akan ampun dosa. Kalau kita Nabi kata kau akan tambah lebih daripada 70. Ah tu perangai Nabi. Sifat rahmah yang ada pada Nabi ni dia meratai seluruh makhluk. Bukan meratai hanya hanya kepada orang yang beriman saja tidak. Ni akhlak ni tak ada pada kita ni, orang yang beragama. Akhlak ni tak ada pada agamawan yang zaman kita hari ni sesama kita yang tak ber, yang beriman bukan yang kufur ni yang beriman bergaduh seolah-olah macam tak beriman mengkafirkan membid'ahkan menyesatkan dan sebagainya lah tohman-tohman yang tak sedap kita dengar di telinga ni bercakap sesama orang yang beriman cuma berbeza dari sudut fikrah je berbeza dari sudut fahaman je fahaman pula perso apa, persoalan khilafiyah Persoalan yang masih menjadi perselisihan di kalangan ulama lagi. Tapi dia punya pergaduhan tu seolah-olah macam macam apa macam sesuatu yang tak boleh disatukan dah ataupun tak mampu diberi taufik dan hidayah dah oleh Allah Taala. Tengok baginda Nabi meraihkan apa meraihkan Abdullah bin Ubay bin Salul supaya apa supaya umat Islam melihat bagaimana akhlak rahmah yang ada pada Rasulullah. Betapa tamaknya Nabi nak suruh umat Islam ini, terutamanya pengikut dia lah. Ha? Nabi beritahu kepada umat, aku diberi pilih. Boleh jadi dengan sebab aku buat begini, begini, begini kepada Abdullah bin Ubay bin Salun yang dah meninggal ni. Boleh jadi pengikut-pengikut dia akan beriman selepas ni. Itu tujuan Rasulullah buat. Ha? Bila bila apa? Bila Nabi Nabi menzahirkan sifat dia, sifat pengasih dan penyayang dia, rahmah dia kepada seluruh umat. Termasuk orang yang belum Islam Termasuk orang yang mengkhianati pada Islam Siapa peringkat Allah Ta'ala Menawarkan kepada Rasulullah Andai engkau nak Lau shita. Ya Muhammad kata Allah Ta'ala Lau syikta Ja'al amra ummatika ilaika Itu kata Allah Ta'ala ha? Disebut oleh Halimah Mulghazali dalam kitab ahiyat dia Bab apa Bab husnudhan ba Berbaik sangka Allah Ta'ala turunkan Malaikat Jibril beritahu kepada Muhammad Ya Muhammad Lau syikta kalau munna Ja'al tu amra ummatik Aku akan berikan urusan umatmu ni ilaika Aku suruh padamu Muhammad Sebab aku tengok mu ni teramat kasih kepada umat Betapa usaha engkau nak memastikan mereka ni Supaya beriman juga pada Allah Ta'ala Selamat juga di akhirat Mula daripada Ulama mengatakan Mula daripada hasyar Mula daripada bangkit kubur Situlah bermula akhiratnya Disebabkan oleh Nabi tahu Betapa susahnya hidup selepas tu Maka Nabi nak suruh Seboleh-bolehnya semua umat dia beriman pada Allah Ta'ala Itu rahmah Nabi Jadi Allah Ta'ala tawarkan kepada Rasulullah Kalau mu nak Aku serahkan kepada engkau Wahai Muhammad Urusan umatmu ni. Mula buat macam mana ikut mu lah. Aku ikut apa yang kau nak. Ibarat kata kita. Ha, kalau kita lah. Kalau kita duduk di tempat baginda Nabi. Ha, dah kau suruh aku ambil. Aku ambil lah. aku, aku terima. Ha, tapi doa Nabi ni. Jenis manusia yang tauhidnya jujur dengan Allah Ta'ala. Tauhid dia tinggi dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dengan sebab rahmat Allah Ta'ala yang ada dalam diri Nabi tu jugalah. Maka Nabi menjawab pada Allah Ta'ala La Ya Rab Tidak Allah Ta'ala Tidak sama sekali Aku bukan nak ambil tanggungjawab engkau Aku bukan nak terima apa amanah supaya apa aku aku, aku, aku tak bis diri urusan umat aku tidak. Cuma perasaan tamu aku nak suruh umat aku beriman tu saja. Tak nak umat aku ni bersusah payah di akhirat nanti. Maka Nabi jawab la ya rab tidak Allah Taala. Aku tak terima pun benda ni. Sebab apa? Sebab Nabi kata anta arhamu bihim minni. Nah tu tengok tauhid Nabi. Ha? Nabi kata apa? Anta munglah sebenarnya arham, lebih rahmat berbanding aku terhadap mereka. Ya sungguh. Memang ya sungguh pun Allah Taala, Allah Taala Rabb, adapun Nabi-nabi, Nabi ni masih bashar. Nabi masih bashar, manusia. Allah taala ialah Rab. Bila sebut bashar, bashar ni manusia, manusia adalah termasuk dalam makhluk. Bila sebut makhluk dia masih hadith. Dia masih apa dia masih benda baru. Bila benda baru, setiap benda yang baru wa kullu hadithin yataghayyar. Setiap benda baru dia berubah. Ha, setiap benda baru dia berubah. Sekarang ni aku begini, boleh jadi akan datang aku berubah. Adapun engkau yang Rabb, engkau adalah Tuhan yang bukan makhluk, engkau adalah hakikat apa zat yang yang wajibul wujud, zat zat yang wajib ada, yang qadim, yang azali, yang tak akan berubah sampai bila-bila. Maknanya rahmat yang ada pada engkau terhadap hamba-Mu daimatun mustamirrah. Daimah sentiasa dan berterusan berpanjangan tu kasih sayang-Mu pada hamba-Mu Adapun kasih sayang aku kepada umat aku boleh jadi berubah-ubah. Sekarang ni kerana apa? Kerana aku duduk dalam situasi ni, boleh jadi akan datang jiwa aku berubah. Ha tu tengok Nabi bertauhid. Ha Nabi bertauhid. Ha tak ada kata aku timolah tanggung jawab tu dak. Ha, aku serah pada engkau sebab engkau lebih arham. Engkau lebih merahmati hamba-Mu, engkau lebih menyayangi hamba-Mu. Maka apa jawab Allah Subhanahu Wa Taala? kata Allah Taala fala ukhzika apa fala ukhzika fihim abada ha? kau percayalah aku tak akan kecewakan engkau sampai bila-bila aku tak akan membuatkan engkau sedih sampai bila-bila Itu -bila. ha, janji Allah Subhanahu wa taala kepada kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam semua saya nak sebutnya ialah begitulah usaha Nabi